Teman-teman, jangan lupa like dan subscribe. Dadah. Ish. Ha, kenapa? Ada apa? Tolong Atok angkat pisang ni. Liju. Letak sini. Aduh. Atok, nah. Wih. Poin pisang. Ui, terima kasih. Sama-sama. Oh ni, macam tahu je Atok tengah lapar. Pisang ni beli ke atau? Bukan goreng pisang, Atok. Pisang goreng. Sama je. Makan tetap soda. Tak sama ni, pisang goreng. Makanan, goreng pisang tu perbuatan. Upin Ipin memang bijak. Atok nak buat apa dengan pisang-pisang ni? Nak jual. Siapa nak beli? Tak sedap. Atok. Itu pisang tanduk. Tak sedap ni makan macam tu je. Kelat. Kan ini pisang juga. Yang lain kecil. Yang ni besar. Baru pas makan. Au.